Minga walu mangba chada sikana tamat siba nadin abangzo kursik pun tamat si dadi dadar kalaha eh nakli bakat tamat siya ya ko habu to kola ko tak yo mai si siba sigala ka pun ngama tamat si pun kuja tamat si dei pun kuja tamat si jana kata tak ka pun ngama Nami sengior tiok naib tu pelan tengok deh. Jermanan. Ya, tajong je nak. Tamat sih. Tamat sih. Eh, tajong apa kenang mana? Kebetulan, biru guna jalan apa murtu deh. Jalan apa nak pelan? Jalan apa ya? Jalan. Apa? Nah. Tamat sih nak pelan jalan. Tamat sih tiada langsung nak cedek. Dalbi biaya. Namu, tamat sih. Na sung mai agana chari tha tha matchi tha matchi ni agana chari daga kho na sung mai agan ingen lalu punya ya pak nga tapri ya chari bang nga dalu ni sana ya nak pa jak dalu ja dalu ni sana banai dine ja dalu ni sana pon ko ja pon ko ja daw nan de ya tu sebat ko gena ya tu ora Ya, cikgu bapa nak phone, cikgu bapa selalu diselubrang alam malah deh. Cikgu bapa diselubrang cah, di kasar. Selubrang ah, ya alam malah deh. Mereka unca unca geng teng geng deh, takkan eh? Lagi selubrang acam. Ya niat apa? Apa acam? Soalnya baru bo. Kalau kita clear wangjok. Macam mana? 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 Macam Tak macam cina mian, tak macam. Wah, kira macam je begini tuan. Jangan aku, aku tidak terpaksa. Ya, nak lebih bawah lagi. Selat, bimang gua, bimang kia ya. Jalan, jalan baik. Ya, wang ing kuat apa ya? Cepat tu. Wang ing kuat. Tak sure dah neng. Ini kemungkinan kiri, tidak ada kemungkinan kiri. Ra na simang mai dak mai mengai ko aga na tai bujok ne. Singa di thama chimanga na sungara mai mengingen aga na tinai bujok. Ya. Ai menna de menang injok thama chita ba. Thama chita ba menang injok. Mang ngano mang na mi ha. Thama chi ratta mi dek sana ru thumpan bang khat. Bang Pat. Ya, niat po. Cuba di pinjok. Tak keparangan. Eh, bang ah. Tamat sini ni tunduk ngah yerang batong. Ya kat nang perak dongjuk. Tamat sisku. Wah. Eh, nan ngucapan kira. Cepat. Ya, cepat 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 cepat. Nami tunggu sana. Ya, cakap mana? Ah, tamen jok tadi cakap talking jok. Oh, Chat tu punya hak. Chat tu tunjuk tanah, mana untuk pelana. Chat. Hey, kemukar yang pakai nol. Jumpa dia. Tuh apa? Kamu siapa mana? Sudah ke batu cinta? Ah, samanjok rengmanjok. Nasi masakan, tikon metel, biane, dal ni biji dia nun bonai jok, lakon metel lah. Dal ni blok biji dia nun bonjo, kaya pamung metelat, ni suka orang kok? Ah, ni suka masakan tikon lakon metel lah. Dal ni biji dia nun bonai genok, ibe itu tangan genok tengah teh. Ah, metel bijok. Cungcung, cungcina.